Antara kemahiran berfikir aras tinggi yang telah dijalankan dalam unit core curriculum di Sekolah Kebangsaan Budak SPT ialah berkenaan dengan tarian, di mana sesuai dengan etos iaitu seni dan juga bahasa. Murid-murid hari Isnin dan Selasa dikendaki untuk menari bersama-sama, dan fesinya adalah murid itu sendiri. Okay, ready, tengok depan eh. Bye.